Assalamualaikum. Di hari ini kita buat Pak Pek belok. Nih nanti kita gisi ya dulu. Belok perut luruk ya we ya habis licin belenda ya. Lepas tu kita mari buat Pak Pek deh. Dua ekor deh. Duduk guling tu. Guling tu seekor gini. Lapar nasi ni. Belok lapar nasi. Okey. Siap belok sudah dah. Lagu ni kita kata kita luruk basuh cuci siap. Basuh ngasih lugo juga. Sebab takut nak henye. Ni. Lagu ni kakak nak buat Pak Pek hari ni. Ya ada serah ada 50 buah lada benar, bawang putih, lada, kunyit. Ya, lepas tu asal lugo we masak deh. Asal lugo tak kena guna banyak nah. Lepas tu lada. Lada super demo rebu lada le gula tu deh, gula merah tu nah. Lada debu gini nah. Untuk nak we acak merah molek. Tu. Lepas tu masuk belaca juga sikit. Okey, mari tumbuk kakak semua ni selalu dah. Mari kita iri kakak lah. Iri segar dulu. Iri molek deh. Tak mau jari ibu tak ada. Halo, lagi pula dah. Besar. Gelek tung-tung. Kita tumbuk ya habis tu nah. Lepas tu kita mari tumis kakak ya. Masuk kunyitnya ni deh. Masuk lada kering, lada hidup. Lada kering tu ya bang sedap nah. Mari kita bergaris sikit. Tak sebi kakak yang ngecik deh. Untuk kita nak tumbuk ni nah. Tak sebi kakak ngecik. Tu. Mari tumbuk selalu. Tak apa karoli deh. Tak payah nah. Kakak Pak Pek. Golik-golik dia mau besok buat belakang kau ni. Pada beluk duk ada hari ni. Dia mau mari jual besar nak pop besar-besar molek gerai tengok deh. Tu. Pasal nak makan Pak Pek hari ni. Berkuah juga sikit. Kuah sikit tak apa dah tak kena banyak ni nah. Nak makan pedas taruh mana ikut nak boleh ada. Tapi kakak Pak Pek beluk sedap pedas deh. Bau sep weh nah. Rumah kakak di sini dah kita masuk bawah lepas tu belajar pada. Lada benar sikit. Baru merah. Kalau lada banyak baru nampak molek. Nampak natano. Kalau lada banyak nampak sedap gitu. Okey, lepas tu masuk bawang putih pula. Ya, ikut deh nak buat banyak mana nah. Buat banyak pun tak apa deh. Tu masuk bawang putih. Lada debu. Okey, belacai pula. Masuk belacai turun gi. Sudahlah deh. Lepas tu kita nak tumis kakak dia pula. Tuang kakak selalu. Tu tadi bersin pula nah. Tak usah pakai api derah dah deh. Takut ya hangit tak ada nak bang sedap kakak. Goreng si bang sedap tu. Liurah tu. Kalau orang bahaya beluk juga. Tak boleh tengok deh. Beluk deh. Orang tak bahaya tak ada goh nah. Kalau tak bahaya, tak bahaya situ lah. Masuk hidung lah. Aduh, goreng biar garing sikit. Tapi tak usah garing tu deh. Golik-golik menu Pak Pek deh. Pia-pia pun besok makan dah nah. Belah Malaysia dia memanggil gapo ni. Goreng bek ni ni. Sebelah lek ni deh. Panggil Pak Pek deh. Kalau balik masuk Thai kok. Goreng pedah. Pak Pek. Goreng pedah. Boleh dah kita nak berbeluk. Turun dia selalu. Aduh. Nothing molek nampak. Besar-besar. Dua ekor sekelu. Sekelu beluk hari ni. Tumis biar serah kakak situ dulu. Lepas tu kita kau turun air sikit. Sup demo kita tak tahu dah demo buat bekno. Tapi boleh laku. Masing-masing nak buat. Tapi ni kita petang ni kita rasa nak makan Pak Pek beluk. Nak serah ni deh. Boleh nak buah air dah deh. Aduh. Kalau boleh ketem goreng Pak Pok kari. Goreng kari sedap wakalinya. Ketem batu besar-besar. Mafia ada tek yang nak boleh pergi cari ni. Siapa nak boleh pergi cari di mana? Komen mari weh. Kita nak pergi weh. Tempat bagai ketem ada tu. Bawa ni viral weh. Klik buat kita buat dulu. Nak ketem 3 ekor 5 kok. Ada juga lah 3 ekor 5 kok weh. Masa nak suka kok weh. Teragi yon tengok video yang kita buat dulu deh. Tu. Mari turun air selalu.
Air ikutlah nak buh banyak buh sikit nah. Ikut demo nak makan kuah banyak buh banyak, makan kuah sikit buh sikit. Tapi tak boleh buh banyak doh. Kalau buh banyak pun kena tok wia sering serot tu ha. Wia masak molek tu tak apalah. Tapi kalau air ladung kuah banyak tu ha dia jadi tok kemkun lah, tok pekat lah rasa dia jadi kurang kakah doh lah dek air banyak deh. Ha tu dia turun asal sikit. Boleh dua keping. Ha asal lugo pula. Ha sakar bu sikit ya weh, pakpek beluk weh. Ha uji sudu sikit ya sudah lu ya ni. Ha tak boleh banyak. Tak sedap pakpek kalau tu bek mani. Pang sedap. Lapan nasi pula kakak ya tengok tu. Dah lima puruk pula. Ha tu. Pakai tak kena hirih lah deh. Pakai buh-buh pula-pula buh gitu ya. Pakai mudah-mudah lah deh. Wabek kapung-kapung. Tak payah keri kuah sikit. Lepas tu nanti kita kecak. Boleh akik dah. Kalau ada lah ada benar hidup. Lepas buh gitu dengan buah-buah tak kaya tu. Aduh. Sedap deh. Nah, mari kita kecak. Sep buh. Pedah molek tu. Pedah naik langit tu ini. Okey, dah siap. Ha, masak dah. Kita kata api. Tu dia. Berasak tu.